aku ya ada sadar kadang kak juga nama aku ya ya sadar kena sih kak sukunya ya ya hamar sih dewi sama aku kita sak malang kalo ini kat tulis malang kalo umur kecil ya guli ya malang kalo Kuri kau bidadi, terusak setuma. Ayah kau sunar, urahan boleh. Kone kone. Kau kau kau. Guys. Tuat ikan dulu ya. Tuan kita call berdos. Abi ni ni kisah kisah. Kerarut faham tak? Kemana kau nak? Okay, let's do it. Okay, start it. Let's do it. Hold on, let's go. Let's go. Hold on, let's talk. So high, so high. So high. So high. Let's work on front. Cesa, koder, koder, koder orang kalau kuli, yar tua gol, iyo, ever, kalau galai, kenasi ka, koder, nukrak lah ini betul lah, kau. Allah wajah, gua indah lah ye, kuli gua ye. Skorde half ke orang, orang kalau gol le, air kuda lu beri. Amal tuangka. Yes, gua kau tengok orang kalau kuli gua kau. Cita malah kau dilihat. Ini kan saya kerja ni. Asok besok atau ada hati. Ini kan. Setuju tuan kita. Cuma yang sugi lembut. Setuju tuan lah kerja ni. Perancis dia orang. مكان على وجه بنيت أرض عملت كرام الوطن دي هو
bersak, bersak syaitan. حني عاجز كان محمد فيرارو ني وين صح أوسر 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 وكلا تدوي تلا قول لي درساك فرار ونوين تفادقن أرتو دكتور أنت. عفوا عفوا دكتور. اسمع لك ولا شرب اول
Gracias.